Syah, sini Syah. Come on, come on, come here, come here. Hey, jom. Okay. Asal nak bersikal? Go, go. Okey tak? Asal okey tak? Dekat? Biar, biar, biar dah. Di mana? Aisyah, ke mana? Go, go, go. Go, kakak. Go, kakak. Syah! Alisa! Syah, Aisyah nak kek? Aisyah nak kek mana? Cepat! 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 Syah? Nak kek apa? Kek apa? Dekat! Cepat! Dorian. Syah, Alisha buat apa? Okay. Ah, keju avocado. Ha. Wei. Siap, tambah tekan, siap. Kau punya. Tambah apa? Tambah apa? Tambah apa? Pakai kena. Pakai dulu. Aisyah, tamu. Kamu ya. Kamu tiga lagi. Aisyah. Dah, tak mau. Okay, thank you. Okay, bye. Hey, come on. Let's go. Let's go. Aisyah. Kau beli kek? Pegang. Pakai pandai pegang tak? Nabi Trabu. Hei! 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 Syah! Aisyah! Kau pergi mana? Beli kek? Gatuh habis. Simpan pegang. Dah. Jom. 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 Dah. Tak payah. Aisyah! Hei!
Ini ke tempat tadi. Go. Mana ye? Go, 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 go. Kak, pegang dia. Tolong. Dah balik dah. Jom. Bye.